Assalamualaikum dan selamat petang. Okey. Kami dari Zalfa, Elektrik dan aircon specialist. So hari ini kami akan buka aircon ni untuk gantikan dengan aircon yang satu lagi ni. Okey. Ni brand Sonic Fighter. So ni perlukan indoor dia, Swiss. So ni kompresor yang kita akan bawa turun sekejap lagi. Dan kat dulu dan kita bawa turun lagi. So ni kompresor yang kita akan pasang sekejap lagi. Okay. So jadi kita akan tengok proses dia. Kita balik kami Zalfa, Elektrik dan aircon specialist. Okay, sekarang kita akan proceed untuk buka dia punya outdoor dahulu. Sekejap kita buka indoor. Sekarang ni proses dia adalah untuk pump down. Okay, indoor dah di disconnect. So jadi kita buka box tu. It's been a while. I know you're thinking the same, but I've been feeling like a moment can't go to waste. I let go of your name, girl. So, kita akan tengok buka dia punya outdoor pula. Figured that was it. I stopped playing your game, girl. Yeah, I thought I could quit. I'm all up in my head. I'm sorry for what I did. Wish I could have it unsaid. Okay, jadi kita akan pasang plug 2 HP. Okay, so kita akan pasang dia punya outdoor baru pula. Make it right instead of treating me like I'm dead. Is it too late to contact? Okay, sekarang ni cun dia tengah fitting. Nampak tu, dia tengah fitting dia punya flaring. So bila dah siap fitting, kita akan tengok pasang dia punya indoor pula. Okay. Okay, indoor dah siap fitting ni, kami dan ke outdoor. So cooper pun kita sambung. Sekarang ni kat luar ni tengah on vacuum.
Yes. Tu ya. Vacuum tengah on. Okay tu. So sekejap lagi kita akan test run. Dan sebelum test run apa? Selepas vacuum kita akan buka gas. Kita uji kebocoran dan kita akan test run. Ya, baik dari kami Zalfa speaker and aircon specialist. So, sambung sekejap ya. Okey, sekarang aircon dah running okey, sejuk. Okey, ni remote dia. Patut 16 ke 24 semua 9. Sepatutnya penggunaan dia 24 lah. Dia paling elok. Okey, kat luar pun dah settle. Okey, cun. Yup, dah siap. So, jika anda berpuas hati dengan khidmat kami, anda boleh hubungi kami dengan nombor 012-622-4519 ya. Okey, kami dari Zalfa, Elektrik dan aircon specialist. Dan jangan lupa like, share and subscribe channel kami Zalfa TV Vlog. Terbaik dari kami ni Zalfa. Assalamualaikum.